Saya Penghulu Haji Muhammad bin Meraji, penghulu bagi kawasan Kampung Kudai Lama, Kampung Kudai Baru, Kampung Maung Tengah. Dan Kampung Kudai terbagi kepada dua, ada kawasan Kampung Kudai Baru Melayu dan satu lagi Kampung Kudai Baru Iban. Di mana kedua-kedua kawasan itu mempunyai ketua kaum masing-masing. Mengikut sejarah, Kampung Kudai dibangunkan pada tahun 1939. Jadi dari tahun 1939 nya mula-mulanya untuk kediaman penduduk yang berpindah daripada kawasan sekitar Kampung Kuching lah. Kemudian apabila zaman selepas zaman British, kampung disukat untuk menjadi lot masing-masing, iaitu Kampung Kudai Lama. Kudai Baru buat masa saya kawasannya di bawah rezerv kampung. Selepas merdeka, kampung tu mula dibangun dengan lebih pesat. Dulu Kampung Kudai boleh digelar orang kampung Kampung Kuala Lumpur, di mana tanahnya kata orang boleh kenanya lumpur, tanah lumpur, di mana ia terletak di tepi sungai dan kerap mengalami banjir. Tiap-tiap jalan ke rumah menggunakan jambatan dan rumah-rumah didirikan dengan bertiang kerana kerap mengalami banjir. Selepas beberapa tahun, jalan mula dibina untuk menggantikan jambatan-jambatan yang ada. Dan sekarang ini kita tidak lagi menggunakan jambatan. Ada sebahagian-bahagian yang ada jambatan, tapi digantikan dengan jambatan konkrit, Sungai Kudai, sungai yang kerap mengalami hakisan apabila tiap-tiap kali banjir. Tapi dengan ada projek LTV bahagian yang telah diberikan oleh kerajaan, kita telah membinakan benteng-benteng yang cukup kuat di sepanjang Sungai Kudai sekarang ini, di mana penduduk-penduduk di tepi sungai tidak lagi mengalami masalah-masalah waktu banjir, takut tanah runtuh. Tapi sekarang di dua-dua tebing sungai itu telah dibuat benteng untuk memperkuatkan tepi-tepi sungai tadi. Terdapat rumah-rumah yang usang, rumah-rumah lama, telah dibantu oleh kerajaan sama ada melalui projek-projek pembinaan semula ataupun baik pulih. Semua rumah usang yang telah memohon bantuan telah siap dibaik pulih. Ada 2-3 buah rumah lagi yang menunggu giliran. Untuk masjid-masjid telah dibesarkan. Kalau dulu kita menggunakan surau, tapi alhamdulillah kerajaan telah memberi sebidang tanah untuk telah diwakafkan orang, dan kita telah menggantikan dengan tanah itu dengan peruntukan kerajaan. Maka kita telah membuat sebuah masjid yang menggantikan surau dengan tempat letak kereta yang besar. Kita telah mengagih-agihkan bantuan-bantuan makanan untuk semua penduduk, di mana selain daripada kerajaan negeri, kita telah menerima juga bantuan-bantuan daripada pihak NGO-NGO yang sudi membantu kita untuk meringankan beban yang ditanggung oleh penduduk-penduduk semasa kita menghadapi PKP, menghadapi COVID-19 ini. Rancangan pada masa akan datang, pembesaran kampung untuk memindah keluarga-keluarga yang ada di dalam sebuah rumah, ada 2-3 buah keluarga, di mana kita akan memberi peluang kepada keluarga-keluarga yang besar untuk pindah ke satu tempat yang akan dibangunkan oleh kerajaan negeri di bawah pimpinan Yang Maha Hormat kita. Di mana kampung-kampung yang diberi keutamaan ialah Kampung Segedup, Kampung Sungai Maung dan Kampung Kudai, kawasan Kampung Kudai.